mengatakan qada adalah tanjizi hadis bagi qudrah, dan begitulah sebalik. Ada mengatakan qada adalah tanjizi hadis bagi qudrah, qadar adalah taksis iradah. Walhasil dua benda itu tak lagi, adalah benda yang mengikat semua makhluk, dan taksis dan at-taksir. Taksis, iradah dan taksir daripada kudrat Allah Subhanahu wa taala. Jadi wahai orang yang beriman pada qada dan qadarnya, maka li nafsin, setiap yang bernyawa di antara jiwa-jiwa yang baik dan yang buruk, mati dengan dibunuh atau mati dengan sendirinya, kecuali dengan izin Allah Ta'ala. Dia maka li nafsin, tidak adalah bagi manusia itu, tak asal dia cuma dengan mafhum ni, antamut, bahawa mati ia, tidak ada bagi manusia itu kematian illa biiznillah, melainkan semua dengan izin daripada Allah Ta'ala. Bersambungnya nyawa mereka ruh dengan jasad dengan izin Tuhan, bercerai pun dengan izin Allah, mana penentuan dia siap pada azal, kecuali dengan izin Allah Ta'ala, yakni dengan takdir dan kehendaknya. Takdir dia dan kehendaknya, iaitulah penentuan Allah Subhanahu wa taala, iradah. Maksud dalam hadis Nabi kata masya Allah kan wa ma lam yasha lam yakun. Apa dikehendaki Tuhan itu saja yang berlaku, apa yang tidak dikehendaki tak akan berlaku. Itu dikunci situ, mana semuanya daripada masyiah, masyiatillah, mana kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kitaban muajjalah, kitaban mana menjadi keterangan yang meliputi semua yang terjadi dalam alam nyata ini, alam raya ini, dalam hal hidupnya, matinya, rezekinya, semua maknanya ketetapan. Muajjalah, yang telah ditentukan waktunya, di mana ajal, tempohan, waktu yang telah ditetap Allah Ta'ala, tidak lebih lambat atau lebih cepat, tepat aja Tuhan ambil. Ya, iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila sampai tempohan ajal seorang, Tuhan takkan apa, lambatkan atau cepatkan. La yastakhiru, Tuhan takkan takhirkan wala sesaat pun. La yastakhiruna wa la yastaqdimun. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna wa la yastaqdimun. Tidak, Tuhan akan mendahulukan walaupun sangat tepat. Wa man yurid sawabad dunya, wa man yurid, dan siapa di antara kalian, ya, man yurid, siapa yang menghendaki sawabad dunya, maknanya balasan dunia, pahala dunia, mana balasan dunia, ganjaran dunia, yang merupakan serendah-rendah darajat manusia. Ibadat kena nakkan habuan dunia. Sama ada habuan tu bagi bentuk nama, pangkat, sebutan, glamour, macam-macam. Dia nakkan habuan dunia, mana yang tidak laku di akhirat. Dan dia menurunkan darajatnya sendiri kerana terlalu membanggakan harta, pangkat, penghiasan, penghasilan, dan keturunan. Semua benda-benda yang tak laku di akhirat, kalau sekiranya tidak dihala tujukan niat dia dan usaha ke arah sana, dunia habis dunia lah. Dia banggakan harta akan hilang. Kata Sayyidina Ali, man i'tamada ala malin qallah, wa man i'tamada ala zalin, wa man i'tamada ala jahil zallah, wa man i'tamada ala aqlin dhallah, wa man i'tamada ala Allah fa huwa dhalla wa la qalla wa la zal. Siapa yang bersandar man i'tamada ala aqal, dia bersandar pada akal semata-mata, maka dhalla, dia akan jadi sesat.
Akal manusia pendek, ada benda dia boleh fikir, dan banyak benda di sana yang dia tak boleh nak fikir. Ya. Banyak tamada alaman, siapa berpegang ke atas harta benda, harta benda akan habis. Siapa pegang ala jahid, pangkat jawatan, semenzal akan hilang. Pamanik tamada ala Allah, siapa berpegang pada Allah, maka tak berlaku semua. Dia takkan sesat, dia takkan hina, takkan kehilangan. Ketiga, pangkat, penghasilan yang Tuhan berikan, jangan dia berpegang untuk semua benda-benda yang berunsur sementara. Yang sebenarnya ialah dia dengan Tuhannya, cari keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi siapa yang nakkan sawabat dunia, mana balasan di dunia saja, ya jawab dia nu'ti. Ya, nu'ti, kami berikan dia. Dia nak begitu, Tuhan beri, tapi akhirat dia tak ada. Nu'tihi minha, nasai kami berikan kepadanya, kami datangkan kepadanya minha, daripadanya pahala dunia, mana ganjaran dunia tadi, sesuai dengan kadar yang telah kami putuskan. Kadar pun yang terputuskan oleh Allah Ta'ala, tidak lebih tidak kurang. Dan kami akan menghisapnya pada hari pembalasan di kehidupan akhirat pula. Semua itu akan disoal siasat balik, dikira dan diberikan balasan. Maknanya siapa nakkan dunia dia tak dapat sanilah. Sebaliknya, wa man yurid sawabal akhirah, dan siapa di antara di kalangan kamu yang mendaki sawabal akhirah, mana balasan akhirat, pahala akhirat, ganjaran di akhirat. Ini bagi hakikat makrifat dan pemberian luhur, yang merupakan tujuan utama yang tertinggi di dalam penciptaan, ialah mengenali Tuhannya, mengabdikan diri pada Tuhan. Jawab dia nu'tihi minha, kami berikan pula kepadanya pahala akhirat, ganjaran di sana, sesuai dengan kadar kesiapannya secara fitri. Maknanya secara fitrah dia buat yang baik, baiklah dia dapat. Dia buat yang tidak baik, itulah balasan juga dia dapat. Dan ketahuilah wahai orang-orang yang beriman, wa sanajzi syakirin, dan kami akan memberi balasan dengan kemurahan dan kedermawan kami tanpa perantara. Kepada siapa? Golongan syakirin, orang-orang yang bersyukur, yang menggunakan nikmat kurniaan Tuhan pada jalan dia. Tasarruf ma'an amallah ila ta'atih, mentasarruf, mengguna pakaikan segala kurnia Tuhan kepada memberikan ketaatan kepada Allah Ta'ala. Kalau diguna nikmat Tuhan ke arah sebaliknya, maka dipanggil kufur nikmat. Telah berikan kepada syakirin, orang-orang yang bersyukur dan terlepas dari keinginan, bahkan terlepas dari semua perkara yang diinginkan, yang redha dengan bahagian mereka, dan telah ditakdirkan mencapai tingkatan redha dan pasrah. Itu di antara golongan syakirin. Orang bersyukur pertama dikenal apa? Banyak mengingati nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama dia kenal Tuhan. Kalau dia tak kenal Tuhan, dia tak tahu nikmat itu dari siapa. Itu semuanya berasal daripada pengenalan. Selepas dia mengenali semuanya adalah kurnia daripada Allah Ta'ala, maka dia kena banyak mengingati, memerhatikan satu nikmat Tuhan. Dan di antara cara untuk cepat cas dia merasakan, dia kena pandang orang di bawah. Iza nazara ahadukum ila man fuddila alaihi fil mali wal khalqi falyanzur ila man huwa asfala minhu. Iza nazara ahadukum, apabila seorang kamu melihat kepada orang yang lebih pada dia, hartanya orang tu lebih kaya, kedudukan dia,
rupa paras dia nampak lebih. Nabi kata tengok orang bawah kamu, jangan tengok atas. Bab dunia Rasulullah suruh kita tengok bawah. Kita ada kereta, ada orang pakai motor. Kita pakai motor, ada orang pakai basikal. Kita pakai basikal, ada orang jalan kaki. Kita jalan kaki, ada orang makan pun bersuap, lumpuh pun ada. Sebab dia tengok orang bawah, kita akan nampak tu nikmat besar lah. Jadi kalau kita banding orang atas, habis jawabnya. Dia akan berambat. Semangat untuk mengumpul dunia itu habis, akhirnya dia lalai. Alhaakumut takasur. Melalaikan kamu oleh semangat nak membanyak. Akhirnya dia tak jadi orang yang syukur kepada Ta'ala. Sebab tu disuruh pandang orang bawah. Bila pandang bawah pun kita nampak syukur. Kita dapat melihat ada orang buta, ya, tergabur di berjalan dan ni. Seksa macam ni jalan kan, penglihatan tak nampak. Kita buka je mata terang nikmat Tuhan ni. Ada orang yang pekak panggil menjerit boleh tak dengar kan. Tapi kalau buta tu lagi dahsyat kan, tak nampak terus. Dan begitulah seterusnya, ya. Nikmat-nikmat kalau kita perhati yang tidak terhingga tadi, kita perhati banyak, ya, baru dia akan syukur, memuji-muji nikmat Tuhan. Betul kalau tengok kitab Ahzab Sidi Ahmad Ibn Idris, dia mulakan dengan Mahamid Samania. Mana apa puji. Lepas puji itu dia akan datang kasih. Sebab dia nampak, ya, pemberi yang sebenar. Perangai manusia jubilatul insan bila man asna ilaih. Dia perangaikan manusia, dia akan kasih pada orang yang buat baik kepada dia, menolong dia, membantu dia, memberikan pada dia. Maka siapa dia yang sebenar? Dia tunggal Allah Ta'ala, ya, Al-Mu'ti, nama dia pemberi. Ar-Razzaq, memberi rezeki pun dia juga, meluaskan rezeki. Al-Basit, nama dia juga, semua dia, ya. Perhati balik muhasabah, dia naik pada muraqabah, hari yang terang. Maka dia jadi insan yang benar bersyukur. Satu. Yang kedua, sifat syukur ni dia sampai kepada akhirat. Sifat-sifat lain tak ada tanya. Sabar tak ada di akhirat. Sabar adalah perkakas untuk kita guna di dunia je. Ya, Tuhan uji, kita kena sabar, tahan. Adapun akhirat tak ada tu. Akhirat tempat nikmat, tak ada sabar-sabar, ambil je lah Tuhan kata. Ya, yang ada syukur je. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil, dan akhir seruan ahli syurga tu ialah alhamdulillah. Ana syukur tu ada sampai sana. Itu besarnya sifat syukur. Qala Allah Ta'ala wa ka'ayyim min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Dan berapa banyak nabi yang berjihad di jalan Allah Ta'ala untuk menyebarkan tauhid. Itu kerja para nabi, ya, mereka menyebar luaskan akan agama Allah SWT yang berteraskan tauhid. Sebab tidak ada tauhid, dia tak ada agama. Ya, agama akan jadi rosak bila ada tasyrik, dia menyekutukan Tuhan. Yang mana mereka ni berperang, qatala ma'ahu ribbiyun, yang berperang berdampingan sejumlah pengikutnya yang bertakwa dan tulus. Mana ribbiyun, orang-orang yang membantu dengan tulus ikhlas. Kasirun, banyak di antara mereka yang terbunuh dan terluka, ya, yang berjuang, berjihad menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mereka menghadapi ujian, ada yang syahid terus, atau Tuhan angkat dia tu beri kemuliaan besar. Yadkhuluna jannah bighairi hisab, masuk syurga tanpa hisab. Ataupun mereka mengalami kecederaan dan sebagainya. Maka fama wahanu lima asabahum, mereka tidak menjadi lemah dan tidak merasa takut. Itu sifat orang yang dididik oleh Rasulullah SAW. Ya, lima asabahum, kerana bencana yang menimpa mereka, yakni luka-luka, kesakitan dan sebagainya, itu mereka nampak sebagai hadiah daripada Allah Ta'ala. Ya, fi sabilillah, di jalan Allah Ta'ala. Untuk apa? Meninggikan kalimah Allah, itu meninggikan agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka sanggup berjuang
berkorban masa, harta benda, tenaga, dan paling tinggi nyawa mereka berikan. Maka orang yang amat tinggi kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka setengah daripada mereka kena sabar bila mereka diuji. Wa ma da'ufu wa mastakanu. Wa ma da'ufu, dan mereka tidak lemah ya sehabis memerangi musuh-musuh Ta'ala. Mereka tak rasa gerun, tak rasa takut, tak rasa lemah. Mereka cekal ya kerana mereka mengenali Tuhan ni. Bila kenal Tuhan maka dia ada mahabbah yang kuat. Bila orang mahabbah, dia akan beri segala-galanya. Itu pentingnya sifat dalaman. Orang dia pantas atau lambat, ke depan atau ke belakang, laju di berjalan atau dicogot ke belakang, dia bergantung dengan sifat batin ya. Perjuangan apa semua dia batin dalam. Apa dalam dia? Betul disebut oleh si Abi Madian At-Tilimsani, al-khali anisyaq muakharun. Al-khali, orang yang kosong batin hati dia daripada syauq dengan Tuhan, maka orang tu muakharun, akan tertinggal jauh ke belakang. Sebab kerja yang dibuat tidak dapat tempat dalam kalbinya. Sebab apa tak dapat dalam kalbi? Sebab dia tak kenal. Siapa dia? Munafik. Orang munafik tak? Buat Islam dia lari belakang, sebab dia tak kenal Tuhan dia. Kalau dia kenal, dia mahabbah dengan Tuhan, dia akan beri apa saja. Kekasih akan beri nyawa dia begini. Sebab istilah sufi dia kata apa? Kalau sampai peringkat kasih, aku, engkau, aku. Itu maksudnya. Mana bukan itihad zat dia, tidak. Ya, mana selaras. Dia tak ada bercanggah dengan kehendak kekasih ini. Al-khali anisyaq muakharun, ya. Orang yang sunyi qalbi daripada kasih rindu ke Tuhan, confirm dia akan dalam ibadat dia ke belakang, confirmnya. Ya. Sebab power engine dalam. Kita bawa kenderaan laju atau tidak bergantung kepada sisi kan? Kalau sisi dia tinggi, berdesuk dia pergi. Kalau sisi dia rendah, jalan slow kan? Maka sisi rohani kita ialah tu benda dalam syauq, mahabbah, rindu, atau sisi tinggi tu. Ya, tu sisi tinggi tu. Bila ada mahabbah, mana sisi rohani dia tinggi, berdesuk dia pergi kan? Sampai peringkat apa? Yang tak tidur malam berada. Ya, maruzika halawatul munajah zala anhu naum. Barang siapa yang direzekikan kemanisan, semua benda dalam dengan Tuhan, zala anhu naum, hilang mengantuk. Mengantuk tu hilang kan? Ya, sebab bila benda tu dia minat, hilang mengantuk. Kalau dia kurang minat, senggut mengantuk. Ya, kuyu kena depan kitab pun dia mengantuk. Dia tak cukup tidur. Tapi orang mahabbah rindu dengan Tuhan tak ada, dia tak tidur kan? Dia malu nak tidur dengan Tuhan, dia seronok macam kekasih lah kan. Dulu orang tua kan bila menikah, dia kata cari, orang tua cari kan. Ya, tiba-tiba orang tua cari kan, kena betul dengan kendak dia. Malam pertama lepas subuh dia tak perasan. Ya, dia berbuat seronok kan. Sebab apa? Rasa hati tu ada pap. Tapi kau tak kena cari pula, wah tak berkenan. Dia tidur awal lagi kan. Maknanya apa? Tarikan itu bergantung kepada dalaman. Semua benda dalam. Sebab para sahabat ialah orang yang telah mengenali benar-benar siapa Tuhannya, hasil daripada tarbiyah Rasulullah SAW. Sebab tu dia boleh gadai nyawa dia kan. Ya. Jadi mereka tak rasa lemah walau apa pun yang berlaku. Ya. Wa mastakanu, dan tidak pula menyerah dan tidak tunduk kepada musuh. Ya, dihancur badan dia pun tak akan serah. Tetap bertahan silih berganti. Ya, yang ni pergi seorang ganti, yang ni pergi seorang. Dalam perang Mu'tah kan. Ja'far At-Tayyar kan, yang dikelari dengan Ja'far yang terbang dalam syurga, kata Nabi SAW. Ya, dia panggil Tayyar. Ya, bila putus tangan ni, pegang bendera ni, putus ni, kepit ni kan. Mana lagi tak ada dia orang ni.
Ya, bagaimana nampak di depan tu tawaran besar daripada Allah Ta'ala. Ya, dia sanggup buang nyawa dia. Bukan buang harta, bukan buang masa, nyawa dia bagi. Sebab apa? Qalbi dia tu mahabbah yang kuat dengan Tuhan, kasih yang kuat yang mengembara dalam qalbi dia. Mereka menyerang dengan gigih, tidak ada ketakutan sama sekali. Jitukum biqaumin yuhibbunal maut kama tuhibbunal hayah. Kami datang dengan kumpulan yang kasih kepada mati, sebagaimana kamu kasih dengan kepada kehidupan. Orang kafir dia perang, dia nak balik-balik. Orang Islam kalau perang dia nak habis terus, dia nak balik terus sana. Ya, dia kasih kepada kematian. Sebab apa? Ya, selepas kematian itu janjian besar dia, nikmat paling besar. Dan tidak ada di dunia nikmat paling besar dengan makrifat akan Allah Ta'ala. Maka dikenal dapat jumpa dengan Tuhan itu dengan cara yang lain. Wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah. Wajah orang beriman berseri-seri kepada Tuhannya, ia melihat. Tidak ada ketakutan sama sekali. Ya, sebab orang yang paling penakut berperang ni siapa? Dan orang kafir. Quran jelaskan paling penakut perang ni orang kafir. Dia takkan perang kecuali dia punya senjata lebih daripada orang. Ya, dia punya persiapan lebih daripada orang. Baru dia punya perang. Dan dia perang pula kalau boleh buat dia punya apa? Dia punya base dia letak luar, jangan masuk dalam negara dia. Ya, kubu-kubu dia ambil kesempatan buat negara orang. Kalau hancur pun negara orang hancur. Sebab apa? Dia hubbud dunia kan, melekat di kalbi dia. Dia jadi hamba pada dunia, dia nak dunia. Orang beriman dia nak kan akhirat. Orang kafir dia pandang makhluk. Ya, orang mukmin dia pandang Tuhan. Itu sifat orang mukmin. Sebab bila datang nak mati dengan datang nak balik, siapa power kan? Mestilah power orang beriman. Dia pergi meluru je, dia tak takut apa pun. Ya. Dan tiada ketakutan sama sekali, serta dia pula sabar atas rasa sakit yang menimpa mereka itu, yakni luka-luka pada tubuh mereka itu. Sayyidina Hamzah, Masya Allah, dan Syekh Khalid bin Al-Walid yang dikenal dengan Saifullah, pedang Allah Ta'ala. Dia tak ada sejengkal badan, semua kesan senjata, tapi tak mati dalam medan. Ya, dia naknya mati, tapi dia mati tidak dalam medan. Tapi dia dapat kelebihan sama je. Ya, orang yang dapat membunuh seorang je orang kafir dalam peperangan, dia confirm syurga. Ya, sebagaimana dijanjikan orang yang syahid dalam peperangan. Sebab dalam hadis Nabi kata, pembunuh dengan dibunuh tidak akan sekali tempatnya di akhirat. Jadi kalau kita bunuh orang kafir, tempatnya mana? Dia neraka. Maka orang beriman, syurga lah. Ya, dia dapat seorang dia bunuh, confirm syurga. Dan sama juga kalau dia terbunuh, confirm syurga. Atau kelebihan, dia tak ada sedikit pun rugi dalam peperangan. Tak ada rugi orang Islam. Ya, kerana atas dunia pula dia menang, dapat ghanimah pula. Orang berjihad tidak ada sedikit pun kerugian, melainkan dia dapat maknanya keuntungan yang sangat besar di sisi Allah Ta'ala. Ya. Di satu kaedah, dan orang yang berjuang mati, yang tak berjuang mati tak? Mati juga. Mati tetap mati. Bila mati tetap mati, pilihlah mati yang baik. Mati yang baik, mati pada jalan Allah Ta'ala, tu je lah. Iskariman mutsyahidan. Ya, hiduplah kamu supaya hidup yang mulia, mana bertakwa kepada Ta'ala zahir dan batin kamu. Dan mati pada mati pada jalan Allah, syahid pada jalan Tuhan. Man mata walam yanwi syahidan mata maitatan jahiliyatan. Siapa yang dalam hati dia tidak ada niat untuk mati syahid, maka mati dia macam bangkai jahiliyah. Mesti ada dapat tak dapat, tu soal lain. Sebab kemuncak dia niat untuk mati pada jalan Tuhan, bermakna dia meletakkan pengorbanan dia besar untuk agama. Dia sanggup mati pada jalan Allah Ta'ala, maka orang tu mulia di sisi Allah Subhanahu Ta'ala. Terbunuhnya karabat, saudara, ya, anak beranak, itu semua mana ujian yang Tuhan beri. Maka mereka ni sabar. Tapi mereka yang tempat tinggi ni semua dia reda dan dia seronok. Ya. Ada seorang yang sangat masyhur kan, cerita muslimah yang dia menangis bila anak ketiga dia mati syahid. Dia tanya kenapa anak pertama kedua dia tak menangis. Yang menangis sebab apa? Sebab dia menangis tak ada lagi anak nak bagi. Bukan tak lagi anak, ada teman ke dia, tinggal seorang mati pula, sedih tak ada. Dia tak ada anak lagi nak bagi. Dan tu hebat dia orang dulu. Ya.
Qala Allah Ta'ala wallahu Allah yuhibbu wallahu yuhibbus sabirin, dan Allah Subhanahu wa taala mencintai. Allah Taala pemberi petunjuk bagi para hamba-Nya ke jalan tauhid, mencintai orang-orang yang sabar. Maknanya iradatul khair, nakkan kebaikan. Yang fahamkan bila cinta itu sifat hati, tu antara sifat hati macam kita tadi. Terhadap cobaan, rindu dia kepada Allah Ta'ala, reda dengan apa yang disukai dan diredai oleh Allah Ta'ala. Antara sifat para sahabat yang hebat, yang dididik oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, ya, itu dia. Kemudian qala ta'ala wa ma kana qaulahum illa an qalu Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Qala ta'ala wa ma kana qaulahum ila akhir ayat. Sadaqallahu a'lam.